audition Raja Lawak tu. Oh, kat KL masa tu 4 tahun lepas daripada tu baru saya masuk audition Raja Lawak. Masa tu kampung kita orang, rumah kita orang, orang pertama yang pasang Astro. Bukan ya. dekat Kudat tu, bukan dekat Kudat dekat kampung saya, Pantai orang Bahagia. Orang pertama pasang Astro. Bangga sebab masa tu saya ingat lagi ada pemasangan percuma sebulan. Sebulan. Buka-buka saya TV, pop keluar audition Raja Lawak. Memang rezeki. Uji bakat Raja Lawak 6. Ingat lagi masa tu. Antara tiga beradik tu, ha. bila tengok di TV tu uji bakat Raja Lawak 6, siapa yang terdetik, mari kita join. Boleh liul lah ni. <laughs> okay. Sebenarnya Sarip. Oh Sarip. Sarip. Ramai yang macam Sarip dia memang aktif kalau bab -bab macam uji bakat lah. Macam-macam uji bakat dia pernah masuk AF. Ah? Ha? Dia pernah masuk F3, 4, 5 Semua Hai? kena reject oh, Ya dapat dapat tengok lah ah, ha? Dia pernah masuk Lepas tu yang mas, Terdetik tu Sarip yang ajak Masa tu Melati tak masuk lagi Dia tak mau. Sebab Melati adalah pemalu ah, Dia kalau binatang Dia memerang Memerang kan pemalu Nah, Masa tu saya dengan Sarip duduk Sarip tengok TV Eh ada audition eh, Kebetulan ada audition Raja Lawak Musim ke-6 dekat One Borneo Sarip ajak saya, ya eh, jom kita masuk Raja Lawak mana tahu rezeki mendapat Dua masa, orang? First kita dua orang okay. Masa nak naik tu Melati Teman kita orang, itu yang sudah sampai masa audition Perjalanan nak pergi audition tu kita cagar bot Cagar bot, bot kamu ke bot ah, orang? saya tidak tahu tapi di situ-situ <laughs> Hak cipta tak ada. Jadi kita cakar saja lah. <laughs> Dapatlah dalam lima puluh enam puluh ringgit buat tambang pergi KK. Masa itu melati ikut, mak saya ikut, adik saya ikut. Kita duduk dekat rumah tumpangan. Yang ni nak jadikan cerita rumah tumpangan tu rumah ayam. Huh? <laughs> Serius? Serius? Dia punya lantai macam gini lah. Oh, ah, ha, lantai dia begini. Bawa lah mak katil satu tengah-tengah tidur malam tu sebelum nak pergi audition pagi tu ingat ingat ingat. Oh. Kita faham lah itu Orang tengah buat maintenance <laughs> Ini cerita betul tau Itu sehari sebelum uji bakat Pagi tu uji bakat Lepas tu dah audition Dan nak naik pentas Isi borang Melatih Eh jom saya temankan kamu Biar kita malu Kita malu sama-sama Nampak adik beradik punya ikatan tu Dia decide untuk naik pentas sekali Sama-sama Tak ada prop Tak ada persediaan Kita naik atas saja Masa tu pun salah salah isi borang Borang dia bagi satu Sepatutnya seorang satu Kita ambil satu Kita isi tiga nama kat dalam borang Kena jerit dengan producer <laughs> Masa nak naik pentas tu memang rezeki lah, memang sudah tertulis rezeki. Masuk naik atas tu melati, masuk orang dah gelak, kita orang dah pelik dah. Apa hal, apa hal ni, ketawa ni. Rupa Rupanya orang tengok melati, memang kelakar mukanya macam tu, macam biawak kebuluran. <laughs> Sekejap, storyline semua tak ada. Tak ada, tak ada. Kita orang anak atas, okey, kita naik atas, kita buat cerita pasal lock up. Cerita pasal lock up tu pun based on true story. Saya pernah masuk lock up. Oh, yang yang pernah masuk lock up kamu? Ah, uh, <laughs> dia balik saya. <laughs> Dengan Melati. Melati tak pernah. Yang dua orang ni clean lah Oh clean Kita sembang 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 Orang dalam tu ketawa Memang non stop Kita orang pun terkejut Macam Ish, Biar betul ni Terus masa itu ingat lagi Abang Sabri Yunus yang request nak kita orang Oh Abang Sabri Yunus Abang Bang. Sabri Yunus yang nampak kita punya kecacatan dekat muka <laughs> <laughs> Titik permulaan dia Zero Dulu kita orang bukan nama Zero uh. Bujang Cincai bujang cincai memandangkan terlalu panjang pun orang undi kan susah kan oh. jadi letak zero raja lawak maharani lawak yeah. maharani lawak mega kelawak yes semua hmm. cerita dah dipersembahkan kepada orang ramai so adakah cerita tu berdasarkan pengalaman hidup hmm. based on true story ataupun cerita yang dibuat kebanyakannya macam mana dia hampir uh, 89% real life huh pengalaman sendiri apa yang terjadi dengan keluarga kita orang kalau pernah tengok 2017 kita bawa banana boat kalau kejadian sebenar kita pakai perahu kita tiga orang ke atas tu tengah tengah laut kejadiannya masa tu kita tengah di lambung ombak oh, okey malam eh dah nak masuk ke maghrib Masuk ke Maghrib? Macam senja lah macam tu. Nak pulang ke kampung ke macam ni? Nak pulang. Okay. Sebab kita orang kalau malam memang tak pergi laut dah bahaya. Banyak binatang-binatang macam malati kan. <laughs> tengah laut. Okay. Sekali masa tu ribut tengah pukul kuat apa semua. Ingat lagi. Sarip suruh saya terjun. pi bawa tu. Tarik sahur. Okay. Tahu sahu ha, sahu tu sangkut dekat ni. Dekat batu. batu. Saya yang kena terjun. Sebab, Sebab kamu yang paling pandai berenang? Bukan. Saya ha? paling senang dikorbankan. Okay. <laughs> masa nak terjun tu, itulah kejadian dia. Kena pukul, Melati menangis-nangis. Dia cakap, inilah pengujung hidup kita. Mati tiga-tiga sekali, sekali masuk dalam kubur. Itu kisah sebenar. Okey, waktu tu memang serius. Macam seram ke atau masih ada lucu-lucu ke? Takut ada, cuma lucunya tu datang bila kita tengok muka Melati. Sebab Melati muka ketakutan pun lucu. Bayangkan, tolonglah mah, habislah kita, habislah kita. Memang hilang tau benda kita dah tak fikir apa dah. Kita masih terhibur lagi dengan Melati. Dan ada lagi satu masa 2019 melat eh, Sarip tendang Melati di Kir Barat. Yes. Ah. Itu pun kisah betul. Kita orang pernah buat persembahan nasyid. Okay. Abang saya dua orang tu nasyid. Saya pemain kompang. Ah, tiga orang. Tiga orang. Lepas tu buat persembahan tengah latihan, Melati main-main dia sepak kat situ juga. Ha, ah, itu semua okay. Like. betul. Betul. Sepak betul. Masa persembahan, melatih lupa peta dia lupa lupa step. sehari dah bengang dia sepak. <laughs> dia berlatih tapi dia main-main. Lepas tu kalau dia silap, dia buat muka serius tak apa dia buat buat, muka kelakar. Mau kena tak kena sepak, semua dah gelak. Itu antara best-best apa true Mama, story yang ni betul lah. Dipikirkan lawak ini bila kita bercerita pasal hidup kita, benda tu akan cepat sampai. Yeah. kebanyakannya lawak tu adalah lawak slapstick. Ah. Ha. Kenapa memilih cara berlawak begitu? Sebab kita sudah apa kita perasan kita punya kelemahan kadang-kadang tidak kuat daripada dialog. Pelawak-pelawak Malaysia yang hanya menggunakan lawak slapstick ini kalau kita pernah tengok jambu. Kita banyak ambil inspirasi daripada lah. Sebab dulu pun sifu kita jambu masa sipu Raja Lawak. Zero adalah Jambu. Jambu. Uh, tauke. Cuma kita ambil yang pasal lawak lah daripada tauke. Yang pasal lain kita tak ambil. <laughs> <laughs> uh, ramai yang tidak tahu arwah bapak saya orang bisu. Sebab tu kita bila buat lawak silent komedi, alhamdulillah jadi. Arwah ayah uh, memang uh, bisu. Bisu dari tidak mem bisu ke? tidak dengar tidak boleh bercakap. Bila kita orang sudah jadi begini ramai yang mengaku pernah jadi anak murid arwah bapak saya. Ah uh, dia silat dia silat tempo tapi dia mengajar silat. Bayangkan yang tak logik orang pekak bisu. Rumah kita orang rumah kayu tau. Awal-awal tu saya tak percaya ah lah dia ni. <laughs> tapi masa tu saya ingat lagi saya dulu memang nakal. Masa tu saya curi-curi masuk rumah, kipit ajak jalan tai. Arwah bapak saya sudah dengar. Insting. Insting? Saya percayalah. Sebab orang silat ni kita boleh tahu dia tu power tak power daripada dengan cara kalau kita dekat dengan dia, dia boleh rasa kita punya aura. <laughs> oh yo yo. Habuk. Habuk. <laughs> yang belajar silat tiga-tiga kan kamu seorang. Kita orang. Orang tak belajar. Alhamdulillah bagus kita tak belajar silat sebab nanti takut kita salah gunakan. Oh. Tapi adalah sikit step-step yang kita belajar. Tapi kita ada belajar silat berhadapan dengan anjing. Macam mana? Lari. Sempel <laughs> <Sample>, kan. Simpel. <laughs> Simple. Simple <laughs> tu. Simple anjing. <laughs> dia tu hubungan adik-beradik sebelum mm. uh, bergelar artis dan selepas bergelar artis mm. macam mana macam kucing dengan anjing tetap sama sama <laughs> kita dah memanglah kita membesar sama-sama yang beruntungnya kita orang ini daripada kecil sampai ke besar kita memang sama-sama kongsi baju macam-macam oh, kesah semua tidak kisah. kadang-kadang berkongsi mm -mm. <laughs> <laughs> apa orang cakap cubit paha kanan balas balik. <laughs> balas balik. Tapi itulah saya bersyukurlah ada abang-abang macam gitu walaupun awal-awal permulaan masuk dalam industri saya rasa malu sebab iyalah bila bawa melatih dengan sarip saya rasa macam eh alien ke ni. <laughs> Satu nasihat yang atu terima hmm. daripada seseorang hmm. dan sehingga ke hari ini atu ingat dan atu praktikan dalam hidup daripada kata-kata cikgu saya sendiri, cikgu sekolah hmm. saya. Dia cakap ingat <coughs> Sarip, eh bukan Sarip, dia panggil dulu saya Kunal. Oh, dia panggil atau Kunal. Kunal. Ha. Hari ini kau tidak akan menyesal. Satu hari nanti kau akan pasti menyesal. Ah. Ha. Huh? Wah, mendalam tu. Maksudnya menyesal daripada segi tidak menimba ilmu. Ha. bila kita ada ilmu, pelawak-pelawak juga tapi bila ilmu tu ada, kita jadi pelawak yang berilmu. Bila kita tak ada ilmu, kita akan jadi pelawak. Oh. Ha. Ah, beza di situ. Kamu tidak akan menyesal sekarang, buat yes. sebab fun fun kamu fun, fun, akan menyesal satu hari nanti sebab kamu tidak belajar hari ini macam ya oh. nampak sangat kau pergi sekolah <laughs> ya. kalau tu nak bagi nasihat hmm? ke orang ramai hmm. apa dia kita jangan terkesan dengan manusia kita jangan terkesan dengan siapa-siapa pun manusia boleh berkata tapi bukan kita. Manusia kalau berkata, dia hanya menyakitkan hati kita. Ha. tapi kalau manusia yang baik, dia berkata, dia akan menyujukkan hati kita. Bisik hati mak. <laughs>